Saya pertama kali Muslimah di sini. Saya sebagai pengungsi, saya telah menganjurkan untuk bagi semua sekali orang-orang yang susah. Jadi hari ini ada 30 destinasi untuk memberi barang-barang ini. Mantau, Garden Home, lepas itu maknanya Rembau, Senawa. Semua kita bagi pada orang yang betul-betul susah. Kita berdasarkan pada yang betul-betul susah, yang tak ada suami, yang tak ada kerja. Lepas tu memang betul-betul susah lah. Dia membeli cucu, apa, memang keadaan ni terlalu daib lah. Kita dah pergi rumah dia semua sekali kan, yang betul-betul boleh menerima. Jadi berharaplah Muslimah S2H ini boleh buat pada tiap-tiap tahun. Sebab benda ni bagus kan, untuk yang untuk yang boleh menerima lah, maksudnya untuk orang yang susah-susah. Jadi dia dapatlah suka kan, nak raya, ada bantuan. Okey, bantuan ni daripada kerajaan ke atau daripada satu sendiri? Daripada kerajaan dan daripada Muslimah sendiri.